Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Muhammad Aziz Ngah untuk kapsul Liga Malaysia musim 2018. Sekali ini saya masih lagi bersama rakan selegas Saudara Rizal Iskandar. Khabar Azal? Alhamdulillah. Baik, fokus kita kali ini adalah kepada pasukan yang memang dikenali pasukan Pahang. Baik, Rizal, kita tengok senarai Skuad Bintang Daulah Saleh pada kali ini menampilkan ramai pemain yang kata ada muka nama-nama besar dalam saingan liga ini. Macam mana Rizal? Pahang ialah pasukan yang ialah seperti kita kata antara pasukan gergasi. Dan kalau ada memanggil pemain-pemain yang mungkin pernah mencipta nama seperti yang pernah main dengan pasukan kebangsaan, yang pernah berkata mencipta nama dengan pasukan Pahang keluar masuk balik, itu merupakan satu yang biasa. Jadi untuk Pahang pada musim ini, beberapa nama seperti Mat Yeo masih lagi ya. Daripada pasukan Felda Kesedah dibawa masuk ke dalam pasukan Pahang. Betul. Jadi nama-nama besar ni amat sinonim dengan pasukan-pasukan yang besar. Betul. Jadi saya rasa tindakan Pahang untuk mengambil pemain-pemain yang sebegini ialah untuk menguatkan pasukan di samping meneruskan kesinambungan bahawa tidak akan putus daripada segi pengalaman dan juga pemain muda ya. Untuk bawa pemain-pemain muda ya. Baik, kita tengok daripada senarai asal yang ada sekarang ni, Matthew Davis masih lagi diberi kepercayaan untuk memakai diri tetap kapten. Baik, dan juga rakan Matthew dalam skuad kebangsaan bawah 23, Azam Aziz. Ya. Ini yang kata apa, ramai pemain-pemain kebangsaan dalam pasukan ini, satu kelebihan untuk Pahang. Ya, ia merupakan satu kelebihan. Kita lihat bahawa Matt Davis, umur beliau baru 22, nak masuk 23 tahun. Baik. Tetapi disebabkan latar belakang, cara kehidupan yang membuatkan beliau nampak matang, jadi diberikan kepercayaan untuk jadi kapten pasukan Pahang. Jadi Matt Davis juga telah menunjukkan kemampuan beliau. Beliau bermain agak baik semasa kejohanan AFC bawah 23 tahun tempoh hari. Dan juga rakan beliau iaitu Azam Aziz, bakat beliau dicungkil pada 2015. Memang orang kata anak Pahang yang betul-betul nampak menyelah bintang di sekarang ni juga telah mula main dalam pasukan kebangsaan. Jadi adanya kedua-dua pasukan ini bukan sahaja mengimbangi daripada segi permainan pasukan Pahang, seorang di tepi, seorang di depan. Saya rasa ia juga bagus untuk memberikan satu semangat kepada rakan-rakan yang lain, kerana adanya pemain yang berpengaruh seperti mereka ni walaupun pada usia yang muda telah menunjukkan kematangan sebenar dalam padang. Baik, itu pemain yang muda. Yeah. Bagaimana dengan pemain senior yang pernah menjawab jersi kebangsaan? Kita ada siapa? Kita ada Mat Yeo. Yeah. Macam Arif Tahak. Kita ada Zubi Azmi. Tak kurang juga pada dengan Bujamil Omar. Ini adalah gabungan pemain-pemain senior yang cukup berpengalaman. Bagaimana Rizal nanti Daulah akan menggunakan mereka ni dalam kombinasi? Saya rasa tak ada masalah kerana kebanyakan pemain-pemain ini pernah bekerja bersama Daulah Saleh. Sama ada dalam pasukan Pahang ataupun dalam pasukan lain dan juga mungkin semasa dalam pasukan kebangsaan. Jadi saya boleh katakan Pahang sebenarnya beruntung kerana bila Daulah Saleh memegang pasukan Pahang, beliau seolah mempunyai DNA dalam pasukan Pahang itu. Dan sepanjang beliau memegang pasukan Pahang, walaupun secara berperingkat ada yang peringkat ni dan ganti ke Bujati ni naik balik. Jadi setiap kali memegang Pahang tu ada sesuatu, orang kata satu magis ke ataupun satu pencapaian yang bagus. Ni menunjukkan bahawa Daulah Saleh beliau tahu beliau merupakan jurulatih yang bagus, bagaimana cara untuk mengadunkan pemain dan menggembelikan tenaga supaya pemain-pemain ini boleh, orang kata, boleh bergembira bermain di tengah padang dan juga pada saya mereka banyak belajar. Baik. Kita dengar apa kata orang kuat skuad Tok Gajah mengenai persiapan pada musim ini. Saya nak cari keserasian bagi pemain lah. Tapi nampak dua game ni berbeza lah sebelum kita pergi ke Bangkok hari tu. Dan saya dah sebut pertukaran lagi lah, kita masih buat pertukaran lagi dan masih lagi tercari-cari kesesuaian kesebelasan utama. Sasaran tim target untuk piala sekarang ni masih belum semua play untuk berkumpul, tapi kita dah bagi penerangan semua pemain
first season in Perth, not easy. We had so many good games before the season starts. The only thing that I want to achieve is to win games and hopefully win World Cup. Berbincang mengenai, bercakap mengenai pemain import, rata-rata pasukan kali ini memilih pemain dari Kemboja. Ya. Bagaimana persiapan Pahang kali ini? Saya lihat Pahang pun membuat persiapan yang sama. Kemboja, saya tak sangka pasukan Kemboja sebenarnya. Sebab kita nampak macam pada saya, saya mula mengenali potensi pasukan Kemboja ini semasa kejohanan AF Suzuki Cup pada 2016. Ya, ya. Jadi pemain yang pemain import yang diambil dari pasukan Pahang, yang disuntik dari pasukan Pahang daripada skuad Kemboja ialah Pirang Chan Vatanaka ni. Bukan saja beliau mempunyai rupa yang orang kata look good looking lah. Wah, insyaAllah. Tapi beliau juga orang kata telah menunjukkan permainan taring sebenar ketika sebentar pasukan kebangsaan. Baik. Dan juga di, untuk skuad bawahan mereka di Kemboja. Jadi prestasi dan juga nama Chan Vatanaka ni agak terkenal. Kalau kita bandingkan dengan pemain import lain pasukan Pahang seperti Safwan Baharudin yang merupakan agak popular. Dia pernah bermain di Liga Malaysia sebelum ini juga. Pemain Singapura dan memang agak dikenali. Jadi rasanya tak ada masalah untuk beliau menyelesaikan diri dengan permainan di Malaysia. Manakala untuk Mahamadu Sumari, ini merupakan satu berita baik pasukan Pahang kerana musim lepas beliau merupakan pemain import favourite bagi pasukan Pahang kerana ketajaman di barisan serangan, cara permainan and then agak ramah dengan penonton, penyokong dan juga dengan pemain lain. Jadi ketiga-tiga import pasukan Pahang ni boleh bekerjasama bersama-sama dan juga senang untuk bekerjasama dengan unit lain kerana adanya Matt Davis dan juga saya rasa Juratia Dolar Salih juga boleh memberikan sesuatu. Baik. Jika pasukan pengendali lain meletakkan sasaran awal untuk berada di kelompok 4 teratas ataupun kelima teratas, Dolah Saleh kali ini bersikap agak orang kata apa? Berhati-hati. Berhati-hati sedangkan mereka adalah naik juara musim 2017. Bagaimana Rizal melihat kedudukan peluang mereka kali ini? Baik. Mungkin ada satu setback di mana mereka boleh agak dikejutkan dengan jemputan pemain di main AFC yang terpaksa ditolak atas beberapa sebab tertentu. Dolah Saleh sebenarnya merupakan jurulatih yang agak berhati-hati. Jadi beliau tidak mahu meletakkan sasaran terlalu tinggi. Bukan nak kata beliau tak ada semangat dan apa, tapi beliau mahu lihat. Tapi beliau tahu pasukan yang beliau bakal pimpin pada musim ini boleh pergi sama ada menjadi naib juara seperti tahun lepas ataupun akan menjadi sekurang-kurangnya top 4. Ini sebab kita lihat saban tahun memang begitu. Jadi saya rasa Pahang di bawah Dolah Saleh pada musim 2018 ni memang akan berakhir dalam kelompok 4 teratas itu. Dia tak akan lari mana. Tak akan lari. Saya rasa sebab sebenar mengapa beliau mengatakan bahawa tidak ada macam sebarang sasaran kerana untuk memberikan satu jaminan bahawa mereka tidak terlalu memasang angan-angan janji kepada penyokong. Baik. Nombor dua mungkin faktor psikologi kepada pasukan lawan. Baik. Apa-apa pun kita mengharapkan skuad dalam Saleh kali ini mampu muncul antara pencabar terkuat terutamanya pada pasukan JDT, pasukan Perak dan juga Selangor yang buat siapan yang begitu rapi. Baik, apapun kita mengharapkan skuad Bimbingan Dolah Saleh kali ini mampu mencetus impak yang besar dan juga Stadion Darul Makmur kembali orang kata Rio dan bermain di waktu malam. Itu dia. Baik, itu saja perbincangan kita kali ini untuk fokus pasukan Pahang. Temu lagi kita untuk pasukan perbincangan akan datang.